Alright. Assalamualaikum semua. Testing, testing. Okay, di FB, IG Ramdan Johari, IG Ramdan Johari, Facebook Ramdan Johari Borong Cina, IG pun Ramdan Johari Borong Cina. Okay, hari ni kita nak live sesi kedua kita untuk tahun 2020 kita. Right, so kita nak ajar apa hari ni? Wait. Sekejap. Panas pula. Okay, wait, tunggu dulu, mana live, masuk. Dengar ke jelas? Okay, sekejap. Right. Okay. So, hari ni kita nak live. Nak bagi tajuk. Tajuk mengenai dengan ilmu pemborongan daripada China. Okay, ilmu pemborongan daripada China. Okay, sini daripada FB, ini daripada IG. Okay, harap dua-dua dapat dengar dengan jelas. Okay, kalau dapat dengar dengan jelas, sila komen jelas. Yang mana tengah tonton, tengah tengok ni, apa yang saya tengah live, kalau boleh klik like. Okay, tajuk hari ni kita nak share. Kalau kita beli barang daripada China, barang tu ada problem ke, salah order ke, boleh ke tidak kita refund? Okay, so hari ini kita akan share barang yang kita order daripada China, overseas, okay, jauh daripada Malaysia ni, kalau ada problem, boleh refund ataupun tidak. Okay, ramai orang takut sebab banyak kes-kes bila saya buat program, kita mengajar usahawan. Isu yang kita salah satu isu yang selalu saya dapat adalah dia takut. Takut kalau dia buat order, barang tu problem, tak boleh nak refund. So dia takutlah sebab modal bisnes dia dah keluar dah. Tiba-tiba dapat benda yang salah. Okay, contoh kita pernah dapat kes. Okay, tapi ini bukan daripada kita punya customer. Ini yang pergi sendiri. Bila pergi sendiri, dia minta tolong kita, dia share apa masalah dia, problem. Okay, alright, siapa yang dapat dengar hari ini kita punya live, okay, minta komen. Kalau dengar suara saya dengan jelas, komen jelas. Kalau okay, minta komen like dan juga share. Okay, so kita live kat dua, satu dekat FB kita, Ramdan Johari Borong China. Okay, dan lagi satu kita punya IG, Ramdan Johari Borong China juga. So minta kalau yang FB ni, kalau boleh like kita punya page juga dan klik button see first. Sebab setiap hari kita akan share video-video pasal bisnes, pasal pemborongan daripada China dan juga pasal marketing. Okay, so benda-benda ilmu ni kita akan bagi. Sama juga dengan IG, follow kita punya account. So Ramdan Johari Borong China. Okay, so tajuk tadi saya dah bagi tahu. Kalau order barang daripada China, barang tu problem, boleh refund ataupun tidak. Okay, ni kita bagi satu case. Ya, wish ada satu customer call kita. Customer dia daripada Penang. Okay, daripada Penang, Pulau Pinang. So, apa jadi dengan puan ni? Kita dapat call, dia pergi ke Guangzhou sendiri. Okay, bila dia pergi ke Guangzhou sendiri, dia jumpa dengan satu supplier ni jual baju blouse. Okay, baju dalam, dia buka bisnes butik muslimah lah. So, dia jual baju blouse-blouse yang lengan panjang, cantik, yang perempuan suka pakai lah, wanita suka pakai sekarang. So, bila dia jumpa blouse design yang dia nak, dia pun cakap dengan supplier tu, communicate semua everything, buat order. Dan dia bayarlah duit tu, total amount order tu kepada supplier tersebut. Okay, cuma dia ada mistake tu, dia tak buat check lah, checking barang tu dengan secara terperinci. Dia mengharapkan kepada supplier tu tadi. So sebab supplier tu melayan dia dengan baik, apa semua everything. So dia pun mengharapkan barang tu semua settle, tak ada masalah. Ini pun problem juga. So bila dia submit order dan barang-barang dah masuk dalam kotak, apa semua dah masuk, dah packaging semua, barang ni tadi dia uruskan, hantar terus ke warehouse menggunakan perkhidmatan daripada supplier ni tadi. So selalunya barang akan sampai daripada China sampai ke Malaysia dalam masa 1 bulan, 30 hari. Sama ada 3 minggu ataupun 4 minggu, barang akan sampai terus kepada alamat kita. Ini yang menggunakan laluan laut lah. Okay, so bila dah tunggu dalam sebulan, customer tu happy, tak sabar nak tengok baju dia, nak start jual. Tiba-tiba dia buka baju tu, isu dia adalah baju yang sama, design yang sama,
kuantiti pun cukup 500 lay. Cuma problem dia adalah baju blouse tu dia buka aje, tiba-tiba tak ada lengan. So dia buka butik muslimah, dia jual baju yang lengan panjang. Sebab dia pergi tengok dekat China waktu tu, dia order yang lengan panjang dan memang ada yang lengan pendek. Okay, tapi bila dia buka, order yang dia minta lengan panjang tu tak sampai dekat dia lengan pendek. So dia pun mati akal. So dia call lah kita, tanya macam mana problem ni, boleh solve balik ke apa semua. Yes, boleh solve benda ni, cuma cost dia dah jadi tinggi. So bila dia kira-kira balik, bila nak refund balik benda tu, cost dia tak berbaloi dengan apa yang kalau dia pergi China, barang tu dah murah, cuma cost nak buat return tu jadi mahal. That's why benda ni, perkara ni, untuk beli barang sebelum nak refund ke apa semua, kita kena double check dulu. Ini tips, panduan. Okay, yang tengah tengok live ni, hai Kila Nasution. Sorry kalau salah sebut . Super tengok jauh, Faiz. Kila ni tak salah saya, kita jumpa dekat program TNB . Slim kan? Tak silap saya lah. Puan Zara, okay, dengan FB, okay, right. Thank you for watching. Okay, alright. So, kat mana tadi? Saya lupa dah. Okay. So, bila barang ni ada mistake, cost dia nak untuk return to ke China balik, di Guangzhou balik, jadi mahal. Okay. So, kira balik dengan cost apa semua, dah sama dah dengan harga kat Malaysia. So, rugi. That's why kita bagi tips dekat kita punya usahawan yang sewaktu dia beli barang di China, okay, make sure dia kena double check. Dan jangan mengharapkan supplier tu langsung. Maksudnya jangan biar dia buat A to Z. Itu yang akan jadi kes penipuan. Sebab di China ni, kebanyakannya yes, supplier ni dia akan cuba tipu kita. Itu antaranya lah, daripada pengalaman saya, memang dia akan tipu kita punya order. Sebab apa? Salah satunya kita bagi peluang. Okay, bila kita bagi dia peluang untuk menipu, dia akan guna peluang tu. Right, tu yang terjadi dengan akak ni tadi. So saya pun cuba bantu dia slowly. Saya pergi ke kedai tu sebulan lepas tu, saya ada trip. Saya pun pergi ke kedai tu, bincang. Dia kata boleh, cuma dia bagi separuh sahaja. Sebab yang saya bawa tu pun separuh, nak masuk semua tak cukup saya punya luggage tu. So boleh tukar, tak ada masalah. So dia lagi balance tu, next punya trip saya pergi, saya bawa pergi ke China, ikut flight saya juga. Cost dia lebih murah lah, free je tak ada benda tu. Then ambil order lagi balance 250, sebab balik ke KL dan send to Penang. Cuma dia bayar cost saya pergi Penang je lah. Itu yang saya cuba bantu. Cuma kalau boleh, saya bagi tips ni, waktu kita di Guangzhou, kita deal dengan supplier. Kita beli barang, okay, kita dah beli barang. Barang yang kita ambil tu, kita check dulu. Check dari segi quality, check dari segi quantity. Okay, benda ni sangat penting. Kalau kita miss untuk check barang, check quality, kita anggap barang kita order dalam kotak tu exactly apa kita tengok awal-awal, itu jelas lingkup. Boleh jadi lingkup terus. Lingkup terus business you. Sebab you tak double check. Bila tak double check, barang nanti sampai, you buka mistake, tu jadi susah tu. Sebab return policy tu mahal. That's why dekat China tadi, you dah buat double check sebelum kita hantar pergi ke warehouse di Guangzhou. So apa kita buat? Contoh di kedai ni, selalunya bila kita buat order, make sure kita ambil receipt supplier. Okay, ambil receipt supplier ni dulu. So bila kita ambil receipt supplier dengan name card supplier, kita stapler. Okay, kita stapler dekat receipt tu supaya kita ada bukti kita beli dengan kedai ni. Okay, ada bukti. Okay, kemudian, okay, tengok lain siapa ni, Muhammad Syafiq bin Taslim. Okay, thank you for watching. Okay, bila kita dah ada receipt bukti apa semua, kemudian barang pula, okay, barang pula kita kena check. Betul tak design? Cukup tak quality? Betul tak material dia macam ni? Kena check dulu. Okay, kalau terlalu banyak, tak apa, you buat dulu check dekat kedai tu, supplier tu, secara orang kata rambang dulu. Okay, kemudian you ambil barang-barang ni, bawa balik ke hotel. Okay, tips pertama, bawa balik ke hotel.
bawa balik ke hotel supaya waktu malam sebelum kita tidur, kita punggah balik barang-barang yang kita order dekat supplier tadi, kita buat check satu-satu. Okay, contoh kalau kita beli handbag, okay, beli handbag 100 pieces. So setiap handbag punya zip boleh tutup ke tak boleh tutup, kena check. Betul tak kualiti dia? Ha, material yang kita tengok mula-mula dekat sampel tu perfect dekat yang kita dapat order dia, sama tak material? Kena check. Okay, kualiti dan kuantiti ni kena make sure. Okay, sangat-sangat penting. Okay, FB dengan IG, ha, dua-dua saya pandang ni. Okay, alright. So bila dia kita dah double check semua everything dekat hotel, yang mana ada problem, contoh kalau handbag tadi zip dia rosak, ada tersalah color, ada yang terkoyak sikit, so kita asingkan. Okay, kita boleh asingkan, masuk balik dalam plastik. Keesokan harinya kita jumpa balik dekat kedai supplier tu. Okay, pergi balik kat kedai supplier tu. Okay, pergi balik kat kedai supplier tu, tunjuk receipt dan bagi yang rosak. Dan kita kena bagi tahu lah, ha, yang rosak-rosak ni apa pun semua, dia boleh tukarkan balik. Okay, boleh tukarkan balik. Okay, so tak ada problem lah benda tu. So bila barang sampai dekat warehouse, dekat situ tak ada problem dah. Dekat situ you jangan risau barang you tertukar ke, ada orang nak ambil ke, tak ada. Situ dah secure. Ha, dia peringkat pertama tu je dengan supplier tu. Kita takut supplier nanti bila kita order, dia masuk dekat kotak tu barang lain, kita pula tak check. Itu yang jadi problem. Banyak mistake yang usahawan yang pergi ke China sana sendiri, itulah yang dia silap. Sebab dia dah tengok order, barang pun dah banyak, dia pun penat, tak nak nak check, dia anggap barang semua dah betul. Nah, itu yang jadi mistake. Okay, so make sure first punya level waktu beli dengan supplier, check dulu, double check. Okay, all in semua dah betul, luar dalam semua perfect, barulah kita hantar ke warehouse. Okay, kalau orang tanya warehouse ni macam mana penghantaran tu, itu saya akan masukkan live saya seterusnya. Okay, so pasal hari kita nak cerita pasal return policy itu tadi. Okay, barang yang kita dah double check, kalau sampai Malaysia tak ada masalah, alhamdulillah lah. Yang sampai dekat Malaysia kita nak tukar balik, ada problem, yes boleh. Cuma saya bagi tahu, return policy untuk hantar balik barang pergi ke sana, dia jadi mahal. Okay, jadi mahal. So bila mahal, so cost tu mungkin tak berbaloi. Alright, so that's why sebagai tadi tips yang awal-awal, make sure buat double check dulu. Double check dulu barang ni dekat kedai, kalau tak sempat bawa balik hotel. Okay, Cik Ramdan, kalau barang ni terlalu banyak, saya nak angkat bawa balik hotel pun tak boleh, besar benda tu. So memang you kena spend masa duduk dekat tempat supplier, check detail A sampai Z, puas hati, complete, baru buat packaging, terus hantar pergi warehouse. Okay, kalau you dah ada alamat warehouse, tunjuk dekat supplier, supplier boleh panggil lori ke van ke, hantar terus barang tu pergi ke warehouse terus. Okay, macam kita dah ada warehouse dekat Guangzhou. So setiap kali peserta kita pergi trip, kita dah bagi alamat. So dia jumpa supplier, tunjuk alamat tu. Okay, kalau yang mana beli sikit-sikit, selalunya kita ajar bawa balik hotel, the last day kumpul semua barang, barulah hantar pergi warehouse, lebih jimat. Okay, cuma kalau barang tu terlalu besar, you tak mampu nak angkat apa semua, baru you hantar terus ke warehouse. Okay, right. So yang tengah tengok live ni, saya ucapkan terima kasih. Jangan, tak habis lagi, tunggu dulu. Terima kasih untuk first kita punya tips ni. Okay, kita nak share juga, nak bagi tahu dekat you guys semua, yang siapa yang follow saya dekat Facebook, thank you. Siapa yang follow dekat saya punya IG pun, thank you. Okay, kita nak bagi tahu yang tengok sebelah banner ni kan. Okay, ini saya dengan partner saya dululah. Right, ini seminar kita yang dulu kita namakan dia sebagai NBC, Maharaja Borong Cina. Okay, tapi seminar ini pada Februari 2020 ini, okay, seminar kita selalu buat, kita akan tamat dia. Akan tamatkan seminar ni. Dah 8 tahun. Okay, kita dah buat program ni. So kita akan stop kita punya program ni, dan kita akan buatkan program yang lebih advance, lebih baru, untuk semua usahawan di luar sana, untuk dapatkan the best and the new knowledge. The best and the new knowledge pasal borong China, pasal online marketing, pasal borong China ada dua. Satu pasal nak pergi ke sana macam mana, maksudnya trip. Okay, ilmu untuk borong direct daripada China pergi ke sana, satu
Kedua, kita ajar secara online. Macam mana nak borong secara online daripada website-website yang murah dekat China. Okay. Yang ketiga, kita ada buat pasal marketing online. Dan yang keempat, pasal business management. Okay. Benda-benda ni semua ilmu yang baru, kita akan buat sharing. Okay. Bukan sharing, kita buat program yang baru, seminar yang baru. Okay. Nama seminar ni apa semua nanti saya akan reveal kan. Tunggu nanti dalam bulan 2 kita akan keluarkan nama program ini. Dan yang paling best, yang mana tengah follow ni, yang paling best, program yang kita nak keluarkan ni nanti hanya bernilai RM seringgit je. RM seringgit. Selalu ni bayar beratus-ratus datang saya punya program, beratus-ratus, beresak-resak nak datang. So program yang terbaru ni nanti kita nak keluar hanya RM RM1 saja, RM1 saja. Okey, bila nanti saya akan revealkan bila, apa nama program tu, apa input and the best, ilmu and the best yang you all semua boleh dapat. Okey, so lagi sekali saya ucapkan ribuan terima kasih sebab menonton live kita hari ini daripada FB kita, IG kita. Jangan lupa follow, jangan lupa like, jangan lupa share. Okey, video-video yang saya buat live hari ini, you rasa manfaat, yang usahawan nak tahu dekat luar sana, you rasa bagus, tolong klik share dan like. Okay, saya harapkan you all semua yang berniaga ni berjaya dunia dan akhirat, business you lebih baju. Okay, kalau you nak tahu lebih lagi, dapatkan input-input business, jangan lupa follow saya punya live. Okay, saya ucapkan ribuan terima kasih semua. Thank you for watching saya punya live. Terima kasih tengok-tengok FB live saya dengan IG live saya. Okay. So, hari ni tamat sesi kedua kita punya live. Terima kasih semua yang sempat tengok. Bye. Assalamualaikum. Wah. Okay. Okay, inilah. Okay.